Assalamualaikum, kembali lagi ke channel Cikgu Liza. Hari ini kita akan bincangkan subtopik terakhir Bab 1 Sains Tingkatan 3, Kepentingan Kerap Balas Terhadap Rangsangan Dalam Haiwan Lain. Assalamualaikum, hai, selamat datang ke channel Cikgu Liza. Standard kandungan yang akan kita pelajari pada hari ini ialah: pertama, menjelaskan dengan contoh jenis penglihatan dan pendengaran haiwan. Kedua, berkomunikasi tentang bagaimana organ deria dapat menjamin kesinambungan haiwan di bumi. Pada video cikgu 2 bulan lepas, kita telah bincangkan dua jenis penglihatan, iaitu penglihatan stereoskopik dan monokular. Kali ini kita akan bincangkan pendengaran, iaitu pendengaran stereofonik. Apa itu pendengaran stereofonik? Pendengaran stereofonik ialah pendengaran menggunakan kedua-dua belah telinga. Jika penglihatan stereoskopik, kali ini pendengaran stereofonik. Oleh yang anda belajar, apa kelebihan pendengaran stereofonik? Kelebihan pendengaran stereofonik ialah kita dapat menentukan arah bunyi. Kita dapat menentukan arah bunyi. Apa kepentingan pendengaran stereofonik ini? Pendengaran stereofonik ini dapat membantu sama ada mangsa ataupun pemangsa. Pendengaran stereofonik dapat membantu haiwan pemangsa memburu mangsa. Pendengaran stereofonik juga membantu mangsa mengesan pemangsa dari semua arah. Seterusnya, mangsa dapat melarikan diri dari pemangsa. Sekarang kita lihat pula frekuensi pendengaran haiwan. Jom kita lihat beberapa jenis haiwan dengan julat frekuensi yang berbeza. Kisinga laut, julat pendengarannya ialah 450 hingga 50,000 Hz. Tikus pula, 200 hingga 80,000 Hz. Julat frekuensi pendengaran bagi dolphin ialah 40 hingga 100,000 Hz. Gajah pula mempunyai julat frekuensi pendengaran sebanyak 16 hingga 12,000 Hz. Dan anjing mempunyai julat frekuensi pendengaran 67 hingga 45,000 Hz. Mamalia yang aktif pada waktu malam ini mempunyai julat frekuensi pendengaran 2,000 hingga 110,000 Hz. Walaupun penglihatan kelawar lemah, namun kelawar adalah mamalia yang paling sensitif pendengarannya. Ketika terbang malam, ia akan menghantar ultrasound yang akan memproses pantulan bunyi menggunakan telinga yang sensitif. Sel yang sangat efisien pada telinga kelawar akan mentafsir mengenal pasti lokasi dan saiz objek dari jarak jauh. Bagaimana pula dengan julat pendengaran manusia? Awak semua mesti ingat angka keramat ini, iaitu 20 hingga 20,000 Hz. 20 hingga 20,000 Hz untuk manusia. Sampailah kita ke bahagian terakhir untuk hari ini, iaitu organ deria dan kerap balas pada haiwan. Betapa unik ciptaan Yang Maha Esa mencipta makhluknya haiwan dengan organ deria dan kerap balas yang tersendiri. Landak mempunyai bulu atau mesai berbentuk duri yang tajam dan kuat pada badan. Haiwan ini bergerak balas apabila diserang dengan melepaskan duri ke arah musuh. Ikan elektrik pula adalah spesies ikan yang mempunyai organ elektrik yang menghasilkan cas elektrik. Cas elektrik menghasilkan medan elektrik di sekeliling badan. Cas elektrik menghasilkan medan elektrik di sekeliling badan ikan. Medan elektrik ini membantu ikan menentukan arah serta mengesan gangguan daripada objek atau organisma lain yang berdekatan. Kumbang mempunyai organ deria feromon. Kumbang jantan menggunakan antena untuk mengesan feromon yang dihasilkan oleh kumbang betina. Hal ini membantu kumbang mencari pasangan membiak.
ular mempunyai organ Jacobson yang terdapat pada lelangit mulut reptilia. Organ ini membantu ular mengesan bau yang terkumpul pada lidah dan seterusnya mengesan musuh. Laba-laba mempunyai mata yang lebih dari sepasang yang sangat kompleks dan keupayaan penglihatan yang sangat baik. Mata laba-laba mempunyai medan penglihatan 360 darjah untuk mengesan pergerakan dan kedalaman objek. Belalang mempunyai degendang telinga pada abdomen yang dapat mengesan bunyi dan pergerakan udara. Ikan mempunyai garis lateral, iaitu sistem organ deria yang terdapat sepanjang badan ikan. Garis lateral mengesan perubahan tekanan air, mengesan mangsa dan membantu pergerakan. Sekian sahaja untuk kali ini. Sehingga berjumpa lagi dalam video seterusnya. Pastikan anda subscribe untuk tidak ketinggalan video-video cikgu yang akan datang. Sekian. Assalamualaikum. Bye.